sallallahu alaihi wasallam. Dan dikatakan Habib Ali Habsyi tidak ada satupun daripada manusia yang kemudian menyerupai beliau sallallahu alaihi wasallam. امتزج الحبيب علي بن محمد الحبشي في الذات المحمدية وتعلق بهذه الذات الشريفة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فقال فيه الأشعار وقال فيه النثر وكان تعلق الحبيب علي بن محمد بهذا النبي الكريم. Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi merupakan sosok yang sangat kuat sekali ikatan dengan Nabi Muhammad SAW. Sampai kemudian beliau banyak sekali mengarang pujian kepada Nabi Muhammad. Beliau banyak sekali mengarang kisah-kisah tentang Nabi Muhammad SAW. Bahkan beliau sendiri memiliki ikatan dan hubungan yang sangat kuat sekali dengan baginda Nabi Muhammad SAW. فلا تجد مخلوقا في الوجود على مثاله فلا تجد في الوجود مخلوقا. Sampai-sampai beliau Al-Habib Ali Al-Habsyi pernah mengatakan, tidak akan engkau dapatkan makhluk yang semisal, yang mirip dengan Nabi Muhammad di dalam alam semesta ini. وقال على تفنن واصفيه في وصفه وصف النبي محمد يفنى الزمان وفيه ما لم ينتهي الزمان تنتهي الدنيا وعاد الذي يصف حبيبنا محمد من انتهى من أوصافه صلى الله عليه وسلم. Bahkan dikatakan dalam bait tadi, Habib Ali mengungkapkan seberapa hebat pun orang memuji, mengisahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai waktu itu sendiri habis, berlalunya waktu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam belum habis lagi dikisahkan. وأنتم الآن في حولية هذا المجلس عقد إلى حولية الإمام الحبشي وتقرؤون مولده صمت الدرر ما شاء الله تبارك الله. Kalian sekarang ini sedang hadir di dalam majelis yang dimana di dalamnya memperingati haul daripada Al-Habib Ali Al-Habsyi, dan di dalamnya kita membaca Maulid Simtud Durar. ولد رضي الله عنه في 24 من شهر شوال. Beliau Al-Habib Ali Habsyi dilahirkan tanggal 24 daripada bulan Syawal, 24 Syawal. في بلدة قسم ليس في سيئون، هو والده هذا من سيئون. إيه اللي ذهبوا إلى قسم؟ أصلهم هم من سيئون. لكن إيش اللي خلى والده يكون في قسم؟ قسم هذه قرية بعيد من إيش؟ من سيئون ومن تريم. Beliau itu dilahirkan di sebuah desa namanya Qasam. Lahir tadi tanggal 24 Syawal di kota Qasam. Walaupun abah beliau itu memang berasal dari kota Seyun, akan tetapi abah beliau kemudian orang tua beliau kemudian pergi ke kota Qasam. Padahal Qasam ini merupakan desa yang jauh dari Seyun, jauh dari Tarim. Artinya ujar kita tuh pedalaman. كم قلنا 24 من شهر شوال عام كم 1259. Beliau dilahirkan tadi kita sebutkan tanggal 24 di bulan Syawal tahun 1200. Beliau dilahirkan tahun 1259 Hijriah. رضي الله عنه وارضاه. والده الحبيب محمد بن محمد بن حسين الحبشي. هذا الحبيب من خوارقه ومن صفاته بنتكلم عليه قليلا. هو تولى الإفتاء في مكة، مفتي الشافعية في مكة المكرمة، والد الحبيب علي. لكن متى وصل إلى الإفتاء؟ قبل هذا Abah beliau, abah daripada Habib Ali Al-Habsyi ini namanya adalah Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Beliau adalah sosok yang agung, sosok yang sangat luar biasa akhlaknya. Bahkan beliau dahulu pernah ditunjuk menjadi seorang mufti di Mekah. كان شيخ الحبيب
محمد بن حسين الحبشي، شيخه الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر صاحب قصيدة يا أرحم الراحمين. هذا شيخه الحبيب علي والده، وبعدين أخذ عنه الحبيب علي. وشيخ الحبيب محمد بن حسين. Di antara guru Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi adalah beliau adalah ayah daripada Habib Ali, yaitu Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Jadi nama Habib Ali itu Pak, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Nah, abah beliau ini di antara guru-gurunya adalah Al-Habib Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir, pengarang qasidah Ya Arhamar Rahimin. أمره شيخه، أمر الحبيب عبد الله بن حسين أن يذهب إلى مكان في حضرموت يسمى تاربة يدرس يعلم والد الحبيب علي هذا شيء. من سيون خرج من سيون وجلس في تاربة. Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir suatu ketika memerintahkan Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi untuk pergi ke kota Taribah, yaitu yang agak jauh lagi di daerah di Hadramaut. Untuk apa? Untuk mengajar di kota tersebut, untuk mengajarkan manusia berdakwah di situ. وذهب مرة للدعوة إلى الله إلى بلد أخرى تسمى شبام يدعو إلى الله، فلقى الحبايب آل بن صميت. Dan suatu ketika juga Habib Muhammad ini juga diperintahkan oleh gurunya untuk pergi dakwah ke kota Shibam. Disitulah kemudian beliau ketemu dengan keluarga dari bin Smith. ووجد امرأة من آل بن صميت همها تعليم النساء وهمها الدعوة، مرأة صالحة تعلم النساء وعملت لها مدرسة تعلم النساء. فقال الحبيب علي الحبشي والد الحبيب علي حبيب محمد بن حسين لآل سميت هذا نريد هذه المرأة. Maka ketika sampai di kota Shibam, Habib Muhammad ketika berdakwah di kota Shibam bertemu seorang perempuan. Perempuan ini pikirannya dan kegiatannya kesehariannya hanyalah dakwah dan juga mengajar para perempuan yang ada di kota tersebut. Sehingga kemudian Al-Habib Muhammad, ayah daripada Habib Ali, ada sedikit ketertarikan dengan perempuan tersebut sehingga mengatakan, aku menginginkan perempuan ini untuk dinikahi. قالوا آل بن صميت هذا للحبايب نكلم أبوها، نذهب نكلم أبوها. ذهبوا يكلمونه، قالوا هذا ولدنا داعي إلى الله محمد بن حسين يطلب وجد بنتكم للزواج. Maka kemudian salah seorang dari keluarga bin Smith juga mengantar Habib Muhammad bin Husain ke rumah abah daripada perempuan tadi. Maka dari keluarga bin Smith mengatakan kepada abah dari perempuan itu, ini ada keluarga dari Al-Habsyi yang kemudian ingin melamar anakmu. Dia adalah seorang dai, seorang alim, seorang terpelajar, pengajar juga dan lain sebagainya. Dikenalkanlah kemudian Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi kepada abah daripada keturunan bin Smith tersebut. قالوا له وماذا تريد منه؟ ايش تريد مهر وكذا؟ ايش تريد منه؟ قال لهم ابو البنت هذه، قال ما اريد منه شيء الا كما هو في العاده، مهر كما مهر النساء ولا يريد شيء منه. قال له خلاص غدا النكاح، في بنسوي حفله بسوي كذا بسوي. وفعلا جاء اليوم الثاني وعقد بها الحبيب علي محمد بن حسين الحبشي على الحبابة علوية بنت حسين الجفري. عفوا هي من الجفري. Mohon maaf ralat, bukan dari keluarga bin Smith perempuannya, yaitu dari keluarga Al-Jufri, dari Al-Jufri. Maka kemudian ketika Habib Muhammad bin Husain ini dikenalkan oleh seseorang kepada ayah dari seorang perempuan tadi, bahwasanya ini ada orang yang melamar anakmu, dia ini dari keturunan ini, kemudian adalah seorang alim, pengajar dan sebagainya. Maka kemudian si wasito, tengah-tengah perantara itu kemudian bertanya kepada abah perempuan itu,
Maka bertanyalah dia, apa yang kamu inginkan darinya? Maksudnya mau mahar piro, wani piro iki. Maka kemudian ayah daripada perempuan itu mengatakan, tidak usah, yang standar-standar sebagaimana perempuan secara umumnya, mahar yang standar. Maka kemudian kalau kayak gitu sepakat, besoknya langsung dibikin nikah. Maka datanglah hari kedua tersebut, dijadikanlah kemudian hari itu adalah hari pernikahan. Namanya Alwiyah bintu Husain. Nama perempuan itu adalah Alwiyah bintu Husain Al-Jufri. عقد بها في اليوم الثاني استأذن أهلها أن يأخذها معه إلى الدعوة إلى الله. هو فين؟ في الجاربة، ما هو في سيئون، ما هو في بلاده، وكله يدعو إلى الله في بلاد ثانية اسمها. وجاء قال خلاص نأخذها معنا إلى مكان التعليم حقنا ومكان الدعوة. ثاني يوم وسار بها ومر على الحبيب حسن بن صالح في قريته في بلاده، حسن بن صالح البحر الجفري، مر عليهم ودعا لهم. وبعدين مر على سيون، هم في طريقه، مر على سيون في دار في شيء من دار أحد أقاربه، ومشى إلى تالب. ووصل الحبيب محمد بن حسين طالب علم داعية ومع زوجته. Maka kemudian setelah akad, acara pernikahan sudah dilangsungkan, hari besoknya Habib Muhammad bin Husain izin kepada keluarga daripada Hubabah Alwiyah bintu Husain Al-Jufri. Kemudian Habib Muhammad mengatakan, saya izin membawa anak pian ke tempat di mana aku dahulu diperintahkan oleh guruku untuk berdakwah. Di mana tadi Pak? Di Taribeh. Taribeh ini daerah terpencil. Maka kemudian dibawalah istrinya itu. Ketika di dalam perjalanan pulang menuju Taribeh, beliau bertemu dengan salah seorang tokoh yang besar, tokoh yang agung. Nama beliau adalah Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Maka kemudian Habib Muhammad minta doa kepada beliau, didoakan oleh Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Sampai ke kota Taribeh atau desa Taribeh tersebut bersama dengan istrinya. وبدأ اليوم الأول هذه عروس وهذا عريس، يلا تعليم. بدأوا في اليوم الأول تعليم. فجاءت هذه الحبابة لأنها همتها وحرصها على النساء، جاءت تعلم ثنتين بنات وكذا نساء يعني تعلمهم اليوم الأول. اليوم الثاني زدنا البنات والنساء. اليوم الثالث قضوا صفين يصلين خلفها في 3 أيام. هذه المرأة الصالحة ليش طلب زواج منها الحبيب محمد بن حسين؟ ما مر 3 أيام إلا وصفين من النساء في القرية هذه يصلين خلفها ويتعلمن منها. Maka kemudian mulailah dakwah daripada Hubabah Alwiyah itu di kota Taribeh. Mulai hari pertama datang beliau mengajar 2 perempuan. Besok lagi bertambah lagi orangnya. Sampai kemudian di hari ketiga sudah ada 2 soft perempuan yang belajar dengan istri beliau, Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Inilah kemudian salah satu contoh perempuan yang salihah, yang mana pikirannya, kegundahannya adalah bagaimana perempuan itu bisa diajarkan, bagaimana perempuan itu bisa diajarkan, sampaikan kepadanya risalah ilmu. Inilah kemudian menjadikan sebab kenapa Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi menikahi beliau. بعد انتهائه من التعليم مدة في هذه القرية أمر شيخه خلاص القرية هذه ما شاء الله تعلموا. قالوا عارف في قرية بعيد هناك عادة وهو أحد يعلمهم. عبد الله بن حسين يقول تلميذه اذهب إلى قسم علم عنده. حبيب محمد بن حسين أخذ زوجته ولا تلك البلاد دعوة إلى الله. ما جاء هذا بالفرينة، جاءت المقامات هذه التي لا نالوها إلا بالدعوة ومحبة الخير للناس والتعليم. ذهب إلى قسم وحملت الحبابة وبالحبيب هذا علي وولدت به في تلك القرية. Maka setelah selesai dakwahnya beliau di kota Taribeh tadi, setelah berlalunya waktu, maka datang perintah baru dari gurunya,
yaitu Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, guru daripada Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, untuk memerintahkan beliau pindah dakwahnya lagi ke kota selanjutnya, ke desa selanjutnya. Nama desanya adalah Qasam. Maka dibawalah, ngikut kepada perintah guru, dibawalah istri beliau, dan saat itu dalam keadaan hamil. Dibawalah istri beliau ke kota Qasam. Disitulah kemudian nanti Habib Ali bin Muhammad bin Husain lahir di kota Qasam. Di situ mulai dakwah. Dan tidaklah kemudian Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi mempunyai kedudukan yang tinggi itu kecuali dengan berdakwah, dengan letihnya beliau berdakwah dan senangnya beliau, cintanya beliau untuk memberikan manfaat dan kebaikan kepada umat. وولدت بهذا في قرية قسم، وبعد مدة والده الحبيب محمد بن حسين يتوجه إلى الحجاز بأمر من شيخه الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر، وولده صغير عاده، فأوكل كفالته لأمه علوية، هذه المرأة الصالحة عاد عمرها إلا يمكن المهم الحبيب سافر في 66، يعني كم 7 سنين مثلا، 7 سنين، وعمر الحبيب علي 7 سنين. سافر والده إلى الحجاز بأمر من شيخ، وجعل كفالته على أمه الصالحة. Maka ketika sampainya beliau di kota Qasam mulai berdakwah, lahirlah kemudian Habib Ali Habsyi, yaitu yang kita kenal dengan Habib Ali bin Muhammad bin Husain bin Husain Al-Habsyi. Lahir di kota Qasam tersebut, sampai kemudian datang perintah baru kepada Habib Muhammad dari gurunya, yaitu Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, untuk pergi ke Hijaz. Hijaz itu daerah Mekah, Madinah dan seterusnya. Maka kemudian pergilah Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi ke kota Hijaz, ke daerah Hijaz, atas perintah dari gurunya, dan beliau mewakilkan semua urusan agamanya kepada istrinya untuk anaknya. Dan Habib Ali saat itu umurnya baru 7 tahun, masih kecil. فقرأ الحبيب علي على أمه وتعلم على أمه، بل كان يذكر في إجازاته دائما يذكر أمه، أخذت عنها إجازة ويذكرها في مشايخه. لا إله إلا الله، الحمد لله. فين النساء اليوم؟ فين الحريم؟ فين البرومبوان؟ تعلم، تعجب، الله أعلم. Maka kemudian Habib Ali bin Muhammad bin Husain Sahibul Maulid, Sahibul Haul, belajar dari guru beliau yang pertama, yaitu ibundanya. Beliau mengambil banyak ilmu daripada ibunya, sampai kemudian di beberapa ijazah-ijazah yang tertulis daripada Habib Ali, beliau senantiasa menyebutkan nama ibunya. Aku mengambil dari ibuku, aku mengambil dari ibuku. Inilah kemudian kedudukan seorang ibu yang saleh. Inilah kedudukan seorang perempuan yang salehah. Kalau kita lihat sekarang, mana perempuan sekarang yang bisa mengajarkan anaknya seperti dan mencetak seperti sosok Habib Ali? Mana sekarang perempuan yang beradab sebagaimana adab ibundanya Habib Ali Al-Habsyi? كله قال مكث الحبيب علي بن محمد في هذه القرية مع أمه ما يقارب 5 سنوات في قسم. بعد 5 سنوات عمره 12 سنة قالت له أمه يلا نمشي بك إلى سيون عند أهلك. ومرت على الحبيب في طريقها على شيخ والده حبيب عبد الله بن حسين المسيني، مرت عليه حبيب، مرت على شيخ والدها حبيب عبد الله بن حسين في المسيني، جاء بكتاب المختصر حبيب علي بن محمد، كتاب المختصر، وقرأ على شيخ والده، فصار حبيب عبد الله بن حسين شيخ والده وشيخه بن حسين. عبد الله درى ان الحبيب علي على حبيب علي، اذا يكون تلميذ لحبيب علي، حبيب عبد الله بن حسين، حبيب علي تلميذ حبيب عبد الله. Maka kemudian Habib Ali bin Muhammad bin Husain tinggal di kota Qasam itu dengan ibunda beliau 5 tahun. Setelah 5 tahun berlalu dan umur Habib Ali sudah sampai umur 12 tahun, ibunda beliau mengatakan, ayo kita kemudian pergi ke tempat keluarga kita yang ada di kota Seyur. Jalanlah kemudian dalam perjalanan safar, bertemulah kemudian dengan guru daripada bapaknya Habib Ali. Namanya Habib Abdullah bin Husain bin Tahir tadi, yang pertama kali memerintahkan Habib Muhammad kemana-mana.
Ya. Maka kemudian ketika sampai Habib Ali kepada Habib Abdullah bin Husain bin Tahir dalam perjalanan menuju kota Sayun, beliau Habib Ali kemudian membaca karangan-karangan daripada Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Maka jadilah kemudian Habib Ali murid daripada Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. وبعد ذلك ساروا إلى سيون. لما وصلوا إلى سيون علي أخذ العلوم كما أقرانه ومن في عصره، تعلم في سيون 5 سنوات. يصير عمره كم الآن؟ بعد 5 و12 17 سنة. بعد 17 سنة لما كان عمره 17 سنة قال له والده بأمر من والده إلى الحجاز، راح إلى الحجاز، فسافر الحبيب علي بن محمد إلى والده في الحجاز في مكة، وأخذ عن كبار الشيوخ في مكة وتعلم وتضلع في العلوم 2 سنين ثم عاد إلى سيون. Ketika sampai kemudian di kota Sayun, Habib Ali kemudian belajar di kota Sayun sampai sekitar kurang lebih 5 tahun. Tadi 12 tahun tambah 5 tahun berarti total umur beliau sudah 17 tahun. Di umur 17 tahun setelah belajar 5 tahun di Sayun, beliau mendapat perintah dari abahnya untuk pergi ke Hijaz, mendatangi kota Mekah. Maka pergilah Habib Ali ini ke kota Mekah. Jadi ketika sampai di kota Mekah itulah kemudian beliau belajar kepada guru-guru besar yang ada di kota Mekah. Belajar, terdidik, terbina sampai tenggelam di dalam lautan ilmu yang ada di kota Mekah saat itu. ونقف هنا عند الحبيب محمد بن حسين الحبشي مفتي مكة. شفتوا كيف؟ مفتي مكة، لكنه كان ايش أول؟ كان طالب علم وداعي إلى الله، من قرية إلى قرية، من قرية إلى قرية، تعليم، جهد، محبة الخير للناس، تعليم الناس، رفعه الله إلى مكانة عالية في الإفتاء. مفتي دحين نحن واحد مننا بغى مفتي تو مباشرة، تعلم أمس وبكرة مفتي، عادوا ما خرج دعوة، عادوا ما تعلم، عادوا ما علم، عادوا ما مفتي. ما شاء الله كذا وكذا وكذا أشياء وايدة. شوف الحبيب عبد الله محمد حسين بن محمد بن حسين، ايش هذا وصل إلى ايش؟ بعد سنوات هنا وهنا يعلم. Setelah disinilah kita kemudian berhenti, kita ingin berbicara mengenai kemuliaan abah beliau Habib Muhammad bin Husain al-Habsyi. Disinilah kemudian beliau diangkat sebagai mufti Mekah. Mufti itu Pak pemberi fatwa. Pada main-main kedudukannya tinggi. Beliau mendapatkan itu semua dari hasil apa? Dari hasil letihnya beliau berdakwah, mengajar, belajar puluhan tahun. Bukan sekian tahun tiba-tiba hanya sebentar waktunya tiba-tiba jadi mufti. Tidak. Sangat disayangkan manusia di zaman sekarang ini tidak mau sabar. Begitu dia belajar baru 1-2 hari besok sudah mengeluarkan fatwa macam-macam. Berani. Padahal dia belum lagi mendakwahkan, belum lagi dia mengajarkan ilmunya, belum lagi dia belajar ilmu secara benar-benar. Sudah berani menfatwakan ini dan itu. Nah, ini Habib Muhammad bin Husain al-Habsyi merupakan contoh yang baik bagi kita. Untuk mendapatkan kedudukan yang tinggi, perlulah kemudian usaha dan juga juhud, ya, keinginan dan juga usaha yang besar, pengorbanan yang besar. Perhatikan bagaimana Habib Muhammad bin Husain al-Habsyi, beliau memulai dakwahnya, mengajar dari desa ke desa dan lain sebagainya. Inilah bentuk daripada kesungguhan beliau terhadap kecintaan beliau kebaikan bagi manusia. وفي هذه الفترة أخذ الشيخ خليل البنكلاني، بنكلان مدورة، الشيخ خليل، أيوة في مكة، أخذ عن الحبيب محمد بن حسين علو، وأخذ عن الحبيب علي بن محمد في الفترة التي مكثها الحبيب علي بن محمد، أخذ عنه وطبعا رجع. وهذا الشيخ خليل البنكلاني يعتبر شيخ مشايخ أهل جاوة كثير، كبار المشايخ في جاوة وسندهم إلى الشيخ خليل البنكلاني. وخليل البنكلاني أخذ عن الحبيب علي بن محمد الحبشي، فهو سند علوي
Dan disinilah kemudian ketika waktu Habib Ali tinggal di kota Mekah dan bersama dengan ayah beliau Habib Muhammad bin Nasir Al-Habsyi di kota Mekah, datang kemudian Syekh Khalil Al-Bankalani. Syekhana Khalil Bangkalan. Beliau mengambil ilmu daripada Habib Ali, atau mungkin saja bisa mengambil ilmu kepada Habib Muhammad, abah daripada Habib Ali. Dan Syekh Khalil Bangkalan ini terkenal sebagai guru besarnya orang yang tinggal di Pulau Jawa. سنتين مكث الحبيب علي عند والده ويتعلم عن الشيوخ ورجع إلى سيوم حضرموت. عمره كم؟ 19 سنة، وبدأ في التعليم والنفع. وأول ما بدأ في مسجد حنبل، مسجد يعلم فيه الطلاب، وفي مسجد إلى بعد كم سنوات 5 أو كذا بنى مسجده في الرياض في سيوم، وبنى جنب المسجد قليل أماكن تعليم غرف، وكان هذا الرباط وأول رباط في حضرموت. الله، شفت الهمة كيف، عمره 19 سنة يدرس، ومرت كم سنوات 25 سنة بدأ يبني مسجد ورباط ويعلم. نفعنا الله به وبأسراره. Amin ya Rabbi. Maka Syekhana Khalil Bangkalan itu sebenarnya sanad keilmuannya Ba'alawi juga. Kita lanjut berbicara tentang Habib Ali. Habib Ali kemudian duduk di Mekah 2 tahun bersama ayah beliau. Setelah 2 tahun duduk di Mekah dan belajar di kota Mekah, mengambil ilmu daripada guru-guru besar yang ada di kota Mekah, beliau balik lagi ke kota Sion. Sampai di kota Sion, apa yang beliau lakukan? Beliau membangun masjid dan kemudian membuka tempat belajar di sebelah masjid. Dan inilah pondok pesantren atau rubat pertama yang ada di Hadramaut. Hadramaut itu provinsi, Pak. Jadi rubat pertama atau pondok pesantren pertamanya itu adalah pondok yang dibuka oleh Habib Ali Al-Habsyi yang ada di kota Seyun. Ini adalah pondok pertama di provinsi Hadramaut. واشتهر بعد ذلك الحبيب علي بمحبته للناس وبملاطفته وتعليمه والدعوة. كان قايم بالدعوة العامة. الدعوة العامة يعني الناس أمام الناس. Maka kemudian menjadi terkenal dari situ Habib Ali Al-Habsyi karena sebab akhlaknya yang baik. Padahal umur beliau baru berapa Pak tadi? 17 tahun sampai ke Mekah, nambah 2 tahun di Mekah, pulang ke Seoul, berarti berapa? 19 tahun umur beliau. Beliau mulai berdakwah dan mulai mengajar di Hadramaut umur 19 tahun. Masih muda lagi sudah mengajar di Hadramaut. Betapa luar biasa kedudukan beliau. Dan mulai terkenallah Habib Ali Habsyi di kalangan manusia. Dan beliau kemudian membuka pengajian umum, kemudian tablik akbar dan lain sebagainya, yaitu manusia hadir secara umum. وعمل مولده العظيم هذا الكبير في أكبر مولد في حضرموت. قاعد آخر خميس من ربيع الثاني من ربيع الأول، آخر خميس من شهر ربيع الأول، مولد يسمى مولد أنيسة، يعني مكان اسم المكان. كان هذا أكبر قبل وفاته بكم سنوات، يعني 5 سنوات أو 6 سنوات. Dan beliau kemudian membuka maulid yang terbesar, di antara maulid terbesar di kota Hadramaut. Di setiap hari Kamis terakhir di bulan Rabiul Awal. Setiap hari Kamis terakhir di bulan Rabiul Awal. Dan sampai sekarang masih ada itu, Pak. Sampai sekarang masih ada. Yaitu maulidnya dilaksanakan di daerah namanya Anisa. Anisa itu di dalam kota Seyun itu ada, bahasa kita kecamatan, Pak. Kecamatan namanya atau tempat lah namanya Anisa. Dan sampai sekarang itu mau menjadi maulid, salah satu maulid yang terbesar di kota di provinsi Hadramaut. انتشر بعد ذلك مولده في جاوا في إندونيسيا بشكل عام بواسطة تلميذه تلميذ روحه والشيخ فتحه الحبيب محمد بن عيدروس الحبشي صاحب القبة في سرباي أنبيل. صاحب القبة في أنبيل هذا تلميذ الحبيب علي، ونشر هذا مولد صمت الدرر في إندونيسيا. أول ما عقد مجالس المولد في هذا الحبيب محمد بن عيدروس الحبشي صاحب أنبيل القبة، لا عليه قبة هكذا، وانتشر هذا المولد صمت الدرر ما شاء الله. Maka kemudian menjadi terkenal dan tersebarlah Maulid Simtud Duror ini ke Indonesia, di Jawa dan di Indonesia secara umumnya oleh salah satu murid daripada Habib Ali, namanya adalah Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi.
yang ada di Ampel, kubahnya ada di Ampel. Dari situlah kemudian dari beliau lah Maulid Simtud Duror ini menjadi tersebar di Indonesia. وبعد ذلك عاش الحبيب علي على هذا المنهج وعلى هذا السيرة الحسنة وعلى هذا النفع للناس حتى جاءته المنية في 20 من شهر ربيع الثاني عام 1333 1, 3, 3 Hijriah. Sampai begitulah kemudian Habib Ali Habsyi kemudian hidup dalam kedudukan yang tinggi, dan juga manhaj atau metodologi atau cara beragama beliau yang seperti itu yang mengangkat derajat beliau sampai kemudian datang waktu wafat beliau di tanggal 20 Rabiul Tsani tahun 1333 Hijriah. Rahimahullah ta'ala. Wa khallaf min al-awlad 5. Minhum wahidah bint ismaha Khadijah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati Habib Ali Habsyi insyaallah. Dan setelah beliau wafat, beliau meninggalkan 5 orang anak. Yang pertama adalah perempuan namanya Khadijah. 2 من أولاده في إندونيسيا في صولو اللي هو الحبيب علوي، وهذا أقام له حول في صولو هذا بعد كم أيام الحبيب علوي، وواحد آخر اسمه أحمد. Dan beliau punya 2 anak laki-laki yang tinggal di Indonesia. Di antaranya nama beliau adalah Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi yang akan diberikan haulnya nanti beberapa hari setelahnya. Yang kedua adalah Habib Ahmad bin Ali Al-Habsyi. والآن بعد حبيب علوي جاء ولده أنيس له أنيس بن علوي بن علي بن محمد. وبعد وفاة الحبيب أنيس جاء الآن حبيب محمد اسمه حبيب علي بن Hasan bin Anis. Kemudian setelah Habib Alwi ini ada anak beliau lagi namanya Habib Anis. Setelah Habib Anis kemudian ada anak beliau lagi namanya Habib Hasan. Jadi nasabnya Habib Hasan bin Anis bin Alwi bin Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. هذا لا، الاثنين اللي في اليمن 2 من أولاده في اليمن الحبيب محمد هو الذي تولى المنصب بعده في حضرموت، محمد بن علي بن محمد، وآخر اسمه عبد الله. Dan 2 anak beliau lagi ada di Hadramaut. Yang pertama adalah Habib Muhammad. Beliau ini Habib Muhammad inilah yang kemudian setelah itu menjabat sebagai munsib. Kalau kita bilang munsib itu kepala suku Al-Habsyi, yaitu dari Habib Muhammad bin Ali. Kemudian anak beliau yang lainnya lagi namanya adalah Habib Abdullah bin Ali. Jadi total 5 anak beliau, 1 perempuan yang paling tua, 2 di Indonesia, 2 di Hadramaut laki-laki. هذه سيرة الحبيب الإمام الحبشي، نفعنا الله بسره وأسراره وأولاده ومولده، جعلنا الله سبحانه وتعالى محبين للأولياء، ونتعلق بهؤلاء الصالحين، وجعلنا الله معهم في يوم القيامة يا رب العالمين. Inilah kemudian cerita singkat tentang Habib Ali yang kita hauli saat hari ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kita manfaat berkah daripada beliau, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita dekat dengan beliau nanti insyaAllah di hari kiamat. Allahumma amin, Allahumma amin. As'aluka Allahumma أن ترحمنا في هذا المجلس المبارك، تغفر ذنوبنا، تستر عيوبنا، تشفي مرضانا، تعافي مبتلانا، وتنصر إخواننا المسلمين والمسلمين في غزة وفلسطين. الله تنصر أيدهم
وثبتهم وسدد رميتهم برحمتك يا ارحم الراحمين. ولا تجعل لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا اخرى لك فيها رضا ولا نبي صلاح الا قضيته ويسرته برحمتك يا ارحم الراحمين. يا ارحم الراحمين يا الله يا كريم. ربنا هب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا الله يا الله يا الله يا مجيب الدعاء اللهم اجب دعاءنا واستجب دعاءنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ذا البهاء وذا الثناء أنت لنا كف وغوث ومعين. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ذا البهاء وذا الثناء أنت لنا كف وغوث ومعين. يا ربنا أعطنا الصحة والعافية. اللهم آت نفوسنا تقواها زكاها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اقضي اللهم للحاضرين ولنا كل الحاجات. اللهم اقض لنا جميع الحاجات حاجات الدنيا بالميسرة حاجات الآخرة بالمغفرة. اللهم وصاحب البيت اللهم اقض له حاجاته واغفر له ذنوبه وسيئاته وبارك اللهم له في الآخر والمال والعيال. واجعل هذه البيوت كلها عامرة بالقرآن والذكر والصلاة على النبي عدنان. وأن الله سبحانه وتعالى يجعل هذه البيوت منورة. وبارك اللهم بالحاضرين وأولادهم وأهلهم ويحفظهم من كل سوء ويكفيهم شر الحاسدين والمبغضين شر أعداء الدين والمشعوذين والسحرة والكائدين. اللهم رد كيدهم في نحرهم يا ربنا. على هذه النية كل نية صالحة ما نوى أهلنا وأسلافنا شيوخنا وعلى كل نية صالحة جامع الخيرات الدنيا والآخرة. ادخل اللهم نياتنا في نيات من شيوخنا وأعمالنا في أعمالهم دعواتنا في دعواتهم نختمها ونشفع بها إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فاتحة. Beliau tadi tutup dengan doa di antara doa yang beliau tadi lantunkan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tolong saudara-saudara kita dari Palestina. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan semua hajat kita, hajat yang hadir saat hari ini. Dan juga khususnya hajat sahibul bait. Ini mungkin bisa menerjemahkan. Banyak orang yang minta halal minta ridho karena penerjemah ini kadang ingat di awal, hilang di akhir. Ingat di akhir, hilang di awal. Nah, itu minta halal ridhonya banyak orangnya. Allahumma fiqna aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.